kali dah Baba ajar kau cara berak. Sekarang kau tengok, tengok apa yang Baba tunjuk. Macam ni, macam ni. Ni. Gali ni, gali. Ni, gali, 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 gali. Tengok ni. Ni, nampak ni. Sebelum berak, gali. Ha, ingat, pasir ni mahal ni. Baba beli kat Kobol ni mahal. Sekarang zaman ekonomi tengah jam sekarang ni. Jadi ingat sikit, Baba dah lah tak dapat brim. Okey, tak apalah pasal brim tu, pasal brim tu kita lupakan. Sekarang ni kita tumpukan pasal cara untuk berak. Tengok ni, Conan tengok Baba ajar ni. Ni, korek pasir. Korek pasir. Korek pasir sekarang. Korek, korek pasir sekarang. Tunjuk. Baba nak tengok. Cara korek pasir. Korek pasir macam ni. Ni Conan ni. Macam ni. Bukan korek tangan Baba, korek pasir ni. Korek pasir ni. Conan, tengok ni. Baba suruh korek pasir, bukan korek tangan Baba. Conan, tengok ni. Korek pasir, sini. Ini Baba ajar. Supaya nanti korang berak, tak adalah korang kait-kait. Tak apa, weh. So, dah lah mahal Baba beli pasir ni. Degil, korang degil. Tak nak bagi tumpuan nak. Okey. Alright. Okay. Duduk saja dalam ni.